Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi Sarawak. Terima kasih Adikan TV Sarawak sebagai saluran berita dan info untuk anda. Ini Berita Negeri edisi pagi 5 Januari 2020. Pelaksanaan Autonomous Rapid Transit ART bagi laluan Kuching Semarahan akan direalisasikan oleh Kerajaan Sarawak pada sekitar tahun 2025. Demikian kenyataan daripada Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Haji Openg mengenai pelaksanaan ART ini yang lebih murah serta efisien dengan mengambil contoh negara-negara yang telah melaksanakan kemudahan ini seperti Korea, Jepun dan China. Quite impossible by the year 2025, we are there already. 2025, we are there. Then you go towards 2030, because the moment itu dah siap, kita pun public transport dah naik. Then you can what they call, then we are going towards developed state lah. 2030, including public transport. Beliau berkata demikian semasa sidang media selepas ucapannya pada majlis perasmian blok Pandalelah di P Residence, Jalan Batu Kawah, Kuching semalam. Katanya lagi, kemudahan pengangkutan ART tersebut telah menggantikan cadangan sebelum ini untuk membina Light Rapid Transit LRT pada tahun 2020, yang mana pada ketika itu cadangan tersebut telah mendapat bantahan daripada banyak pihak. So now we are looking into it. That's why it was a delay. Some people say yes, some people say no, some people say wasting money. So what I do, okay, if that is the case, I slow it down. So I slow it down. But now we have a new mode of transport, that is ART. Justru jelas Ketua Menteri, ART adalah satu langkah bijak dalam menangani keadaan trafik di laluan Kuching Semarahan yang semakin sesak dari hari ke hari. Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia siapa yang tahu. Semalam dalam majlis yang sama pada acara penyerahan sebuah unit apartmen kepada atlet kesayangan Sarawak, tidak lain tidak bukan Pandalelah Rinong, yang mana antara luahan kegembiraan atlet berbangsa Bidayuh itu semasa melawat apartmen beliau, katanya, "Ini lebih baik daripada sangkaan saya." It's better than what I expected, yeah. Because at first they show me like different kind of decor, and then when I came in, oh, they said it's a surprise, which I actually like. Apartmen tersebut terletak di P Residence, Batu Kawah, dan diberi kepada Pandalelah oleh Tenaga Stabil Sendirian Berhad sebagai mengiktiraf pencapaian atlet bumi kenyalang ini dalam mengharumkan nama negara di persada dunia. Tidak cukup dengan itu, nama Ratu Terjun negara ini juga digunakan untuk blok khas Pangsapuri ataupun apartmen itu selain dilantik menjadi Duta P Residence. Justru pada masa yang sama, Pandalelah berterima kasih kepada Kerajaan Sarawak kerana sentiasa memberi sokongan kepadanya dalam bidang sukan yang diceburinya semenjak beliau kecil sehingga kini. Sarawak has been like very big supporter and supporting me all the way through since when I was still a kid. So I'm deeply grateful, and I hope that Sarawak and also the Sarawakian people can continue to supporting me. Ditanya mengenai persiapannya untuk menghadapi Sukan Olimpik Tokyo 2020, Pandalelah berkata beliau kini sedang menumpukan perhatian sepenuhnya terhadap latihan yang kebanyakannya diadakan di luar negara. Bahkan hari Isnin ini, beliau akan terus terbang ke China untuk menjalani latihan tersebut. Kami di TV Sarawak mengucapkan selamat maju jaya kepada Pandalelah Rinong. Teruskan melakar kejayaan di Olimpik Tokyo 2020 April ini. Baiklah, sekian saja Berita Negeri buat masa ini. Jumpa lagi selepas ini untuk Berita Negeri jam 12:30 hari. Kami Ghazali Zawawi. Assalamualaikum. Salam hormat.